Assalamualaikum kawan-kawan. Hari ni harap semua kawan-kawan sihat ya. Petang ni saya tak ada apa-apa. Kebetulan saya ada beli barang shopee ni, jadi saya nak unboxing ya. Mari tengok apa benda yang saya beli ya. Petang ni kita sembang-sembang je ya. Tak ada apa buat. Pelan-pelan ni nanti tergunting pula plastik dalam dia. Barang ni saya beli dekat kawan saya, kawan sekolah saya, best friend. Dulu kalau pergi sekolah balik sama, pergi naik lah sebab dia naik bas, saya jalan kaki. Okey, kita tengok ya apa barangnya. Barang ni saya beli di kawan saya, best friend, kawan sekolah. Kami sekolah sampai tingkat 5. Okey. Soalan sekejap, pusing balik. Berada. Saya beli cadar. Cadar. Cantik kan? Dia ada 7 barang dalam dia. Ada cadar untuk tilam, 4 biji bantal baling, 1 bantal peluk atau bantal guling, 1 selimut komforter. RM68 je. Murah kan? Tapi pos dia mahal. Sebab saya jauh dari rumah dia. Dia di Perak, saya di Kedah. Jadi posnya dalam RM25. Pos mahal. Okey, terima kasih sayang. Ni dah sampai dah cadarnya. Cantik. Tapi tak masalah ni, malas lah. Sebab itu baru tukar cadar putih tu. Dia dulu lah. Kita kalau dah pasang baru buat video tunjuk balik ya. Okay, thank you. Okay, hari ni kita nak unboxing ya. Beli barang apa? Shopee. Okay. Mari kita tengok apa bendanya ya. Sekarang ni kalau nak beli barang dapur ke barang rumah yang kat bahagian dapur tu, beli kat Shopee lagi senang, lagi mudah, lagi murah daripada kat kedai. Kedai mahal, Shopee murah. Ni dia nya. Bekas apa tu, air ya? Berapa harga dia ni? Tak ingat lah. Tak ingat? Tak ingat pula. Tak apalah, nanti saya letak dekat ni lah. Itu bekas air juga? Ya. Semua bekas air. Sebab bekas air yang kat rumah ni semua dah lama kan. Kita tukar baru. Macam ni. So ini tutup dia. Buka. Ni buka, ni tutup. Nampak tak lubang tu? Okey. Ni kalau nak refill air. Tengok. Besar bekas air ni. 2.5 liter.
lah. Ni je lah barangnya. Okay, ni kita orang beli dekat kedai RM2 tadi ya. Mana dara ni. Apa benda dia belinya. Sekejap. Tu. Itu letak dalam dekat peti ais. Nanti ada pemegang. RM2 je satu ni. Lagi jual. Letak dekat dalam peti ais. Nanti boleh buat sayur ke apa-apalah. Okay, ni je lah. Unboxing buka rak besi ya. Loncengkan marul pasang. Okay, ni dia barang dia. Wah, jenuh nak pasang ni. Ada kaki-kaki. Okay, asingkan dulu. Tu kertas cara memasangnya. Aduh. Ni. Cara pemasangannya. Balik ke apa tu? Dia tu. Macam ni. Sorry. Sorry nak pasang. Okay. Saya pasang sikit. Okay, Kak Mayu ini tak tiba ke baju. Boleh? Boleh. Dia masuk papan dulu kot. Aku jenuh lah. Okay. Oh, pasang 2 rak jenuh. Wah. Okay, last punya apa? Rantai. Kita pupuk ni supaya tak tajam besi ni kan. Okay. Siap dah? Dah siap dah. Okay. Jom kita kemas bilik pula ya. Okay, dah pasang rak besinya. Okay, alhamdulillah. Dah pasang dah rak ni. Oh, dah kemas bilik. Baru pindah 2 bulan, 3 bulan habur dia, Masya Allah. Ni dah bersih dah. Baju banyak sangat sini. Penat. Ni dah baru beli, dah letak sini. Ni yang lama tak pasang lagi. Punya biru, ini biru. Dua-dua biru. Tak tahu lagi lah biru pula. Boleh letak lagi barang macam-macam sini. Ni pada ruang kosong.
Boleh lah. Panjang dia berapa kaki ya? Dalam 3 kaki rasanya. Dia punya lebar 3 kaki. Panjang dalam 5 kaki kot. Tinggi 5 kaki. Panjang dia, lebar dia 3 kaki. Aduh, penat ngemasnya. Okey. Ni je lah. Ni bilik. Bilik apa tu? Bilik kain baju saya. Kecil sangat ruangan dia. Aku nampak. Ni pun ada lagi baju. Ni pun ada kotak lagi. Tak tahulah apa benda dalamnya. Masa pindah itu, saya letak je situ sebab rasanya benda tak gunakan. Tak digunakan sangat. Okey, ni je lah. Okey, kita sanitize kat sini ya. Sini banyak kuman. Kita lalu lalang. Kan?